Jangan sebab. Sebab dapatlah dosa yang berganda-ganda. Berdusta atas nama aku, atas nama Nabi Muhammad, berbeza seperti mana berdusta dengan orang lain. Siapa yang berdusta dengan Nabi Muhammad, dia cakap satu benda, maka benda tu palsu, maka apa? Allah sediakan tempat api neraka. Banyak. Kita kadang-kadang kita tengok, ini untuk Bani Israel. Tak, ini bukan untuk Bani Israel. Bani Israel kalau Yahudi baca, alhamdulillah dia ikut. Kita memang kena baca. Jadi ini sebenarnya untuk kita. Kita kata ini Nabi kata. Kalau Nabi kata, Nabi tak akan cakap daripada nafsu. Bila kita mendakwa Nabi kata, maksudnya kita kata Allah yang kata. Beza tu. Kalau kita kata Haikal kata, Ustaz Haikal kata, tak belum tentu lagi. Nabi banyak daripada kepala otak sendiri. Tapi bila kita kata Nabi kata, maksudnya kita kata Allah yang kata. Sebab Nabi tak akan cakap datang daripada hawa nafsu. Sebab itu kita tak boleh berdusta. Kita kata ini daripada Nabi, maksudnya kita kata Nabi dah dapat wahyu daripada Allah. So Allah kata apa? Celakalah mereka kerana tulisan tangan mereka, dan celakalah mereka kerana yang mereka lakukan. Kenapa mereka berani? Sebab mereka kata apa? Wa qalu lan tamassana an-nar. Mereka kata tak akan disentuh api neraka illa ayyaman ma'dudah, kecuali beberapa hari tertentu sahaja. Ada tak kita orang Islam macam tu? Tak apalah, masa neraka kejap-kejap, melawat kejap, tu keluar balik. Banyak tak kita? Banyak. Kita kata tak apa, kurang-kurang ada peluang untuk keluar. Sama tak? Sama. Selalu kita kata Yahudi, semuanya Yahudi. Tak ada sebenarnya. Ada juga yang berkait dengan kita. Kita pun antara orang yang rasa macam tak apalah, kita ada kalimah la ilaha illallah. Kan hadis tu sahih pun. Siapa yang ada kalimah la ilaha illallah, dia tak akan masuk neraka kan. Tapi masalahnya fa ke terus ke, atau summa lepas dah dibersihkan. Itulah, ada summa ada fa. Terus masuk ke, atau nantilah dia dibersihkan dulu baru dia masuk. Masalah. Am taquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun, atau kamu mengatakan atas nama Allah sesuatu yang kamu tak ketahui. Aku dah ada perjanjian dengan Allah ke? Allah akan bagi tahu kamu masuk kejap ke? Kalau dia jumpa Nabi, dia kata Nabi, kalau dalam hadis dia kata dekat Nabi, tak apa, kami masuk neraka masuk, tapi kejap je, lepas tu korang ganti. Dia cakap kat Nabi Muhammad. Dahsyat. Bahkan man kasaba sayyi'ah, bahkan siapa yang berbuat kejahatan, keburukan, wa akhatat bihi, dan meliputi, yakni menguasai terhadapnya khati'ah, kesalahannya, maksudnya dia selalu buat kesalahan, dosa dia telah menguasai diri dia. Bila kita buat satu benda, we do a bad habit, we create a bad habit, dia akan jadi bad habit dah. Benda yang biasa buat, kita praktis satu benda tu, bad habit, kita salah praktis, maka benda tu akan jadi kebiasaan. Lama-lama Allah bisa tegal biasa. Sebab tu saya cerita tadi kat depan, saya cerita lecturer saya orang Arab. So diorang ni mesra macam sikit. Kita orang Malaysia tak pernah tengok benda macam ni. Jadi antara saya masuk semalam, saya punya antara reaktor kat sana, dia dekat industri di Miju di Shah Alam tu, dia baru dapat anak. So dia happy. Berapa tahun kahwin tak dapat anak, dia bagi coklat kat semua orang, kepada saya. Lepas tu dia orang macam cium-cium tu, cium pipi semua, lelaki dengan lelaki. So kita macam okey. Rabat. Kita kalau tengok lelaki dan perempuan pegang tangan, bagi kita normal. Sebab dah jadi kebiasaan. Tapi kalau kita bangla pegang tangan, oh my god, apa ni? Astaghfirullahalazim. Nabi tak berlaku umat. Yang tadi kita tak kira dosa, tapi kita nampak yang ini sebenarnya tak dosa pun. Sebab apa? Tak jadi kebiasaan. Wallahu a'lam. Bukan saya suruh tiba keluar tangan dengan Dr. Zul pegang tangan pula lepas yang hasil banyak. Hasil pegang tangan dengan saya tak akan buat dah. Macam tu. Saya perlu hasil sekali semua hidup saya. Apabila saya dapat anak, saya happy sangat. Saya dapat anak yang first. Saya pun antara orang lepas 3-4 tahun kahwin baru dapat anak. Saya happy sangat. Hasil pun merelakan keperlukan itu. Allahu Akbar. Okey. Fa'ulaika ashabun nar, maka mereka itulah para penghuni neraka.
Hum fiha khalidun. Mereka apa dalamnya? Orang-orang yang khalidun. Itu yang tadi pohon huldi tu kan. Datang dari perkataan adalah khalidun. Bukan pohon tu nama huldi. Cumanya iblis janjikan kamu akan dapat apa? Makan buah ni, kamu akan kekal. Orang Melayu pun panggil pohon huldi. Jadi macam kita lah semayang hajat. Semayang Nabi kata apa? Apabila antaranya lah, walaupun dipersisihkan tadi. So ada kata apa? Kalau kita ada pertolongan, ada permintaan, kita salat. Bila kita tak sembahyang hajat, salat je lah. Kalau kita ada taubat nak buat, kita salat. Kita pun panggil solat taubat. Kita panggil, kita namakan, tak ada masalah lah. Kita panggil apa? Solat tahajud, kita panggil dengan solat tarawih. Padahal benda yang sama, benda yang dilakukan, solat sunat yang dilakukan pada malam Ramadan. Itu. So kita pun panggil pohon kuldi lah. Okey, kreatif. Fiha khalidun. Dalam neraka orang-orang yang kekal. Wallazina amanu wa amilus salihat. Tengok kalau Allah cerita pasal neraka, mesti Allah akan cerita pasal syurga. Allah. Kita ada bilang kau neraka je. Jak ke jahanam kau ni tak ada peluang. Kesian lah orang tu merangkak dia. Tak, dia kata Allah kata wallazina amanu wa amilus salihat, dan orang yang beriman dan mengerjakan kebajikan, ulaika ashabul jannah, mereka itulah para penghuni syurga, hum fiha khalidun, mereka juga kekal dalamnya, tak keluar dah. Yang tadi yang kafir macam mana ni? Wallahu a'lam lah, yang kata yang menentang yang keras. Banyaklah perbincangan ulama mengenai, tapi by default siapa yang tidak mengikut Allah, yang menentang Allah, maka tempat dia di sana. Boleh tak Allah bagi orang yang memang tak dapat langsung, dia pun tak tahu, dia dapat pun macam-macam versi. Ada versi semayang atas batu, dan ada macam-macam versi. Jadi itu dia terserah kepada Allah SWT lah. Tapi yang penting by default orang yang tak ikut Islam telah disampaikan, dan dia pun tak menggerakkan diri dia, sedangkan dia ada masa, dia ada pun peluang untuk, maka Allah ancam dia dengan syurga, dan dengan apa, dengan neraka selama-lamanya. Baik, kita tengok ayat 83. Wa id akhazna mitsaqa bani Israil, dan ingatlah ketika kami ambil perjanjian kepada Bani Israel. Betul? La ta'buduna illallah, janganlah kamu sembah, yakni janganlah kamu memperhambakan diri. Sembah bukan sekadar sembah apa maksudnya, menyerah diri sepenuhnya kepada Allah, kecuali kepada Allah. Jangan. Wa bil walidaini ihsana, dan kepada kedua ibu bapamu hendaklah buat baik. Kenapa Allah cakap macam ni? Sebab kadang-kadang orang masuk Islam, mak ayah tak masuk. Betul tak? Jadi macam mana nak buat mak ayah nak lawan dia? Tak, kan? Siapa yang melahirkan kalian? Mak ayah. Tambah mak ayah, siapa lagi kita? Sebab tu ada Imam Suhaib yang dalam TV Reflection dia kata apa, dulu aku susah nak hafal Quran, dia kata. Dalam satu ni segmen dia cakap tak ada, tapi dia baik dengan mak dia, cepat dia masuk Islam, cepat dia dapat Quran tu. Padahal mak dia bukan Islam pun. Itu menurut dia lah. Tapi nak kata, Allah kata apa? Wabil walidaini ihsana. Yang bukan Islam pun kita, kalau mak ayah kita bukan Islam pun, kita masuk Islam pun, kita masih lagi berlaku baik. Lagi-lagilah kita yang mak ayah kita ni memang Islam. Keredaan Allah tu kan bergantung kepada mak ayah kan. Doa dia makbul sama dia yang baik ataupun buruk. Jadi kita minta main peranan dengan baikkan dengan mak ayah. Mudah-mudahan Allah akan bagi dia hidayah, dan Allah bagi kita hidayah juga. Wali qurba, dan terhadap kerabat dekat, wal yatama wal masakin, dan terhadap anak yatim dan orang miskin. Wa qulu linnasi husna, dan ucapkanlah perkataan yang baik. Kenapa Allah cerita kurba, yatama, masakin? Apa tu? Orang terdekat, kaum kerabat, anak yatim, orang miskin. Cakap dengan baik, sebab mereka ni kadang-kadang memang annoying. Saudara lah, kalau dia tahu sikit ada kita tahu kita kerja, dia nak datang minta tolong kat kita lah, apa semua. Kerabat kan. Ni ada ni kat sini, minta tolong semua. Kalau orang miskin, kalau minta sedekah, kalau minta derma, dia tak bagi, tengok muka dia, kalau marah kita. Anak yatim. Sebab kenapa Allah mention anak yatim kan? Sebab anak yatim ni dia tak boleh nak bela diri dia sendiri. Bukan semestinya dia miskin, tak. Kategori anak yatim bukan semestinya dia miskin. Masalahnya dia tidak ada siapa orang nak uruskan harta dia. So lagi senang kita nak tipu dia. Itu dia.
Lagi bila senang nak tipu, maka Allah bagi keutamaan kepada anak yatim. Sebab apa? Bukan sebab anak yatim tu sendiri, tapi sebabnya, antara reasonnya sebab apa? Dia punya temptation tu. Test tu kan anak yatim ni, boleh tipu dia anak yatim ni. Kita tahu anak yatim dia mak ayah tak ada, adik-adik kita dah meninggal lah, kita yang jaga. Tengok harta banyak, time ni lah kita habis kan. Pada time dia dah besar, tak ada dah harta dia, habis dah dia besarkan kau, besarkan perut kita sebenarnya kan. Jadi tak boleh. So Allah kata apa? Wa qulu, ucapkan linnasi husna, kepada manusia pun berkata dengan baik. So kita tak dapat nak kata macam mana kita kata hati aku baik tapi mulut aku jahat tapi hati aku baik. Tak sebenarnya. Maki orang ni, maki orang tu, sakit ke hati orang, ejek dia, suka ke hati, panggil dia apa, kedai dah apa semua. Akhirnya apa? Orang sakit hati. Itu bukan ciri orang beriman. Allah kata apa? Buat kata-kata yang baik. Amalan yang baik sebenarnya, amalan di luar pun sebenarnya ada the connection dengan jantung kita, hati kita. Sebab apa? Jangan kita buat satu perkara yang kita tak suka orang lain buat kat kita. Ciri orang beriman, apa kata Nabi, apa ciri orang beriman? Apa dia suka, apa kepada orang, dia suka saudara dapat apa yang dia dapat antara dia. Dan of course kalau kita tak buat apa yang kita tak suka orang buat dekat kita. Kemudian Allah kata apa? Wa aqimus salah wa atuz zakah. Dirilah kamu solat dan tunai zakat. Ada hubungan dengan Allah, ada hubungan dengan manusia. Sebab apa? Nak bagi tahu bahawa duit kita ni bukan kita punya. Kita cerita tadi kan. Summa tawallaitum, kemudian kamu berpaling, illa qalila, kecuali sedikit, minkum, dari kamu, wa antum mu'ridun, dan kamu orang-orang baling itu tak menunaikan janji. So Allah kata kepada orang Bani Israel ni, kepada Yahudi ni, ramai sekali sebenarnya mereka pun dah ada syariat solat sama je macam kita sembahyang, mereka ada zakat sama je macam kita, tapi mereka dah berpaling daripada itu. Bahkan mereka mengamalkan riba, mereka startkan dengan duit apa semua. Supaya apa? Mereka boleh kuasai dunia dengan ekonomi. Kerana apa? Ketamakan lah, kesombongan dan ketamakan. Wallahu a'lam. Betul. Sistem kapitalis apa? Yang Donald Trump semua, dia orang ada building yang banyak. Mereka galakkan apa? Hutang. Lagi berhutang lagi bagus. Kan orang kalau kita bayar duit, orang galakkan kita bayar cash ke bayar kredit card? Kredit card. Sebab apa? Kredit card dia akan orang hutang. Kapal tadi kita beli banyak, kita hutang banyak-banyak, tak apa, tak ada masalah. Nanti kita mati siapa bayar? Ni. Anak-anak kita bayar, cucu kita bayar. Itu ada benda yang baik yang macam apa, PTPTN, kalau kita mati kita tak ada lah, sebab saya ada insurans apa semua kan. Saya tak nak bincangkanlah hukum insurans tu. Tapi at least kalau kita pinjam pun saudara mana tak menanggung lah. Tapi kalau dari segi kompetitif, saudara menanggung semuanya. Jadi kita tak kisah langsung. So Allah kata kat sini apa tak? Mesti ingat, bagi zakat mesti berlaku baik dengan manusia. Jangan kita fikir diri kita berhutang banyak-banyak, akhirnya yang menanggung siapa? Bahkan nak memberi zakat pun, nak memberi harta pun, Nabi kata apa, dekat sahabat 1/3 saja nak bagi wasiat kan. Tak lebih. Aku lebih suka anak-anak perempuan kamu tu dapat apa tu, hidup dalam kesenangan, dapat daripada dia meminta-minta kepada orang lain. Dah jadi tanggungjawab orang lain pula, jadi masalah sosial pula. Itu Allah ajar zakat. Tapi Allah kata apa? Kebanyakan mereka summal tawallaitum, kecuali sebagian daripada mereka ni berpaling, kemudian kamu berpaling, illa qalila, kecuali yang sedikit daripada kalian, minkum wa antum mu'ridun, dan kamu tu orang yang berpaling, yakni tidak menunaikan janji. Taurat turun apa dia? Perintah dia apa? Antara solat, bagi zakat, sama je. Semua Nabi-Nabi datang apa? Wa aqimus solata wa atu zakah. Bahasa je lah berbeza. Right. Boleh lagi? Kurang-kurang kita habis sampai ayat 93 ni. Kalau sempat sampai 1-1, habis bagian 6 kan? Ada sikit masa lagi. Okey? Alright. Kemudian Allah kata apa lagi? Wa iz akhazna mitsaqakum, dan ingatlah ketika kami ambil perjanjian daripada kamu, la tasfikuna dima'akum, jangan kamu tumpahkan darah kamu. Tumpahkan darah bukan maksud kita bunuh diri kita sendiri. Kita panggil kawan kita ni saudara ni apa, macam satu nyawa lah. So Allah kata jangan kamu jangan kamu tumpahkan darah sebahagian daripada kamu. Wala tukhrijuna anfusakum, dan jangan kamu usir saudara kamu min diyarikum, dari negeri kamu.
Apa yang berlaku sebelum datangnya Islam, kita tahu kaum Yahudi ni mereka pun berpecah juga. Ada yang join dengan Aus, ada yang join dengan Khazraj kan. Mereka berpecah. So mereka lawan, mereka perang. Mereka bunuh. Tapi kalau ada antara sahabat mereka yang ditawan, apa yang mereka buat? Mereka tebus. Sebab dia ada juga rasa macam apa tu, tak bolehlah dia jadi hamba kepada orang Arab ni. Dia ada perasaannya begitu. Jadi Allah kata apa? Summa aqrartum wa antum tashhadun, kemudian kamu berikrar dan kamu bersaksi. Kamu berjanji untuk berjanji untuk tidak memerangi mereka, tapi kamu buat semuanya, kamu bunuh, kamu halau mereka daripada luar. Kemudian Allah kata apa? Summa antum haula'i taqtuluna anfusakum, kemudian kamu orang-orang kamu membunuh diri kamu, yakni saudara dia sendiri. Wa tuhrijuna fariqan, dan kamu mengusir seorang minkum dari kamu, min diyarihim, daripada negeri mereka. Kemudian Allah kata apa? Tazaharuna alaihim bil ism, kamu saling membantu dengan mereka dalam melakukan maksiat dan wal udwan, dan pemusuhan. Wa iyatukum usara tufaduhum, dan jika mereka datang kepada kamu sebagai tawanan, kamu bertebus mereka. Dia perang dengan orang Yahudi yang lain, tapi bila dia tawan, dia tebus balik. Dia sayang kat kawan dia, dia tak boleh bagi. Tak boleh. Orang-orang Yahudi tak boleh duduk bawah bangsa lain. Sebab mereka seorang yang sangat pride, memang bangga diri. Tapi wahum muharramun alaikum ikhrajuhum, padahal itu diharamkan ke atas kamu. Apa yang haram? Bunuh dan halau orang daripada tempat sendiri. Ayat ni juga turun untuk siapa juga? Turun untuk Arab Quraisy jugalah. Mereka halau Nabi, mereka halau sahabat semata-mata dia buat apa? La ilaha illallah. Itu je. Tak masuk Islam, masuk dah. Tak nak masuk, sudah. Kalau ikut zaman, bukan kita tak boleh lah berperangai macam tu. Tapi kira zaman Nabi ketika di Mekah, dia tak boleh buat apa-apa pun. Dia tak ada, kalau dia memberontak, kalau ada perang, maksudnya dia pemberontak. Kena execute Islam habis macam tu lah. Tapi zaman di Madinah dia boleh perang, pasal dia dah jadi ketua negara. Zaman itu negara-negara berperang adalah perkara yang normal. Bukan Islam tak menggalakkan peperangan, Islam just orang kata apa, flow je dengan ni, ikut je. Sebab memang mereka diperangi, kita perang lah. Sebab apa? Dia ada negara. Bukan satu benda yang orang kata pelik pada zaman tu. Orang zaman tu tak tuduh pun Nabi Muhammad suka berperang, sebab mereka pun berperang juga. Orang zaman sekarang saya yang tuduh. So afatu'minuna bi ba'dil kitab, maka adakah kamu beriman kepada sebahagian isi kitab, wa takfuruna bi ba'din, ataupun kamu ingkar kepada sebahagian yang lain. Macam itulah Quran. Yang okey yang kita ikut, yang tak okey yang kita tak ikut. Ada sebahagian kita ambil, sebahagian kata macam tak ada benar zaman ni, tinggallah. Tak apalah, kita pakailah benda-benda lain, tafsirlah macam-macam dengan tafsiran lagi. Akhirnya sebenarnya kita nak menolak. Fama jazaa'u may yaf'al dzalika minkum, maka tidak ada balasan bagi siapa yang dia buat demikian itu daripada kamu. Balasannya apa? Illa hisyun fil hayatid dunya, kecuali kehinaan di dunia, wa yaumal qiyamah, dan pada hari kiamat. Orang suka perang ni, orang suka aniaya orang lain ni, orang suka kawan dengan dia. Kita kalau beli barang, kita tahu orang ni orang yang suka tipu, suka naikkan harga, suka hati. Sebab apa? Kita kata orang ni, kau pergilah kedai tu bagus, mahal. Barang dia tipu, belilah. Kalau kita kata barang dia mahal tapi bagus, barang dia bagus, lain cerita. Tak apa, sesuai lah dengan apa yang dia jual. Tapi kalau memang barang tu tipu, kita tak cakap kat kawan kita suruh beli. So mereka akan mendapat kehinaan dunia, orang berbenci. Di akhirat apatah lagi. Yuraduna ila asyaddil azab, mereka akan dikembalikan kepada yang paling berat sekali seksaan dia. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun, dan tidaklah Allah akan lalai daripada apa yang kamu kerjakan. Tadi Allah ulang, Allah cerita pasal Bani Israel ni, Allah cerita apa yang mereka nikmat. Sekarang Allah buka pula pekong mereka, apa yang mereka buat. Sebab mula-mula dah pujuk tak lut, ancam sikit, malukan sikit, hilangkan sikit rasa pride tu. Tadi bangga sangat depan Nabi, semua sombong semacam. Jadi Allah buka, so orang Islam pun tahu, orang di sekeliling pun tahu, lah rupanya Yahudi macam ni. Ingat ke terus sangat.
Dah dia buka dah. Ulaikal ladzina tarawul hayatad dunya bil akhirah. Mereka itulah orang yang mengutamakan kehidupan dunia daripada akhirat. Fala yukhaffafu anhumul azab. Maka tidaklah diringankan atas mereka sesaan. Wala hum yunsarun. Dan tidak pula mereka diberi pertolongan. Itu cerita apa bila di akhirat lah. Jadi kalau bila orang Yahudi baca macam ni, terpulanglah kepada diri dia sama ada dia nak ikut atau dia nak tolak. Dia ada choice sebenarnya. Bukan Allah kata apa, oh ini kalau jadi macam ni tak boleh ada, habislah kau punya peluang, tak ada. Tak. Masih terbuka lagi sebenarnya. Cuma nak ancam saja. Kita kata apa, kalau periksa bayar, cepat. Belajar cepat, nanti exam ni. Maksudnya kalau tak exam nanti, kalau tak belajar nanti fail. Masih lagi peluang sebenarnya, boleh belajar lagi, tak ada masalah. Nanti fail, nanti masuk neraka, boleh lagi berubah. Kalau nak buka dengan hati yang nak dengar dengan hati terbuka. Tapi malanglah siapa yang ikut, alhamdulillah. Zaman sekarang ada juga orang Yahudi masuk Islam, kita je tak tahu. Ada orang keras menentang Islam sebenarnya, yang kata yang kat France dulu kan, sampai nak dibunuh apa, lah dia masuk Islam. Cerita tak ada masalah, Allah boleh bagi. Walaqad ataina Musa al-kitab, dan benar-benar kami telah menganugerahkan kepada Musa al-kitab. Wa qaffayna min ba'dihi birrusul. Apa tu? Dan kami telah susui daripada sesudahnya, yakni Musa, rusul. Rusul yang saya bukan satu je, ramai. Lepas Musa tu ramai lagi rasul. Wa ataina Isa bin Maryam al-bayyinat, dan kami telah berikan kepada Isa putera Maryam tu mukjizat. Ta ni dia maksudnya banyaklah mukjizat. Apa mukjizat dia? Antaranya ialah dia hidupkan orang yang dah mati. Dia buat clay tu, tanah liat tu dengan burung, dia hidup. Bukan tanah liat terbang, betul jadi flesh and blood lah terbang. Betul? Macam mana? Dia rawat mata orang yang buta. Kita zaman sekarang ada orang boleh rawat, buat operation mata buta dengan syarat dia ada mata lah. Ada sahabat saya yang buta, dia tak ada mata langsung. Tak boleh nak buat. Tapi Allah boleh buat tak? Allah boleh buat. Tak ada masalah. Lagi senang nak rawat orang yang buta selepas dia lahir tu daripada yang lahir kan. Sebab kadang-kadang yang lain ada kawan saya tak ada langsung, kosong. Bila masuk Islam lah. India dulu, masa saya masuk Form 6 dulu di St. John. Ingat dah, lama dah. Ingat. Hari-hari nampak Jesus kan kita di St. John kan ada kan dapat atas. Wa ayyadnahu biruhil Kudus, dan kami teguhkannya dengan Roh Kudus. Apa tu Roh Kudus? Banyak tafsirkan dengan Jibril. Ayat ni kadang kontroversi juga. Maksudnya ada Jibril masuk dalam badan tes. Oh, terima kasih. Ayat mana tadi? 80? 7 kan? Alright. Walaqad ataina Musa al-kitab wa qaffayna min ba'dihi bi rusul. Kita cerita dia lepas pada Musa, banyaklah lagi ni rasul yang datang, termasuklah Nabi Isa. Ada banyak mukjizat, ada banyak bukti daripada Allah. Wa ayyadnahu bi ruhul qudus, dan dia dikuatkan dengan Ruhul Kudus, iaitu malaikat Jibril. Afa
kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum. Itu Allah tanya, adakah patut ke setiap kali datang kepada kamu seorang rasul dengan apa yang kamu tak suka, dengan apa yang kamu benci, tak sesuai dengan diri kamu, sesuai dengan nafsu kamu, kamu nak istakbartum, kamu nak takabur? Apa itu tadi takabur? Orang yang menolak kebenaran dan merendahkan orang lain. Sebab sombong. Sama macam iblis. Itu tujuan dia Allah cerita pasal iblis tadi. Nak cerita perangai itulah. Sebab apa dia tak nak Adam? Sebab dia rasa kejadian dia lebih hebat daripada kejadian Nabi Adam tu tadi. So fariqan kazzabtum, kemudian sebahagian kamu mendustakan Nabi itu, wa fariqan taqtulun, dan sebahagiannya kamu bunuh. Nabi Muhammad sendiri mereka nak bunuh. Dustakan, ada yang dia dustakan aja, ada yang dia bunuh. Nabi Isa pun dia nak bunuh. Banyak nabi-nabi yang mereka bunuh. Wa qalu qulubuna ghuf, dan mereka berkata hati kami telah tertutup. Bukan kami tak nak, tapi kami rasa macam hati kami tertutup. Allah kata bal, bahkan la'anahumullahu bikufrihin, Allah yang laknat kamu sebab ingkar kamu. Bukan kamu yang buat pilihan dah. Tadi awal-awal kamu buat pilihan, tapi akhirnya Allah take over. Allah kata tak, aku kunci mati hati kau. Sebab apa? Kamu yang pilih daripada awal. Faqalilam ma yu'minun. Tapi tengok Allah SWT menjawab kepada soalan Dr. Zul tadi, adakah semua Yahudi kita kena kata jahat? Tak. Allah sendiri kata apa? Faqalilam ma yu'minun. Tapi ada juga sedikit yang beriman. Itu Allah adil. Kita apa? Laknatullah Yahudi. Datang mana ada cucu cicit apa semua kita laknat. Belum, tak. Bukan semestinya begitu. Yang dilaknat itu kepada siapa? Kepada siapa yang buat jahat kepada kita lah. Yang lain tu sepatutnya kita doakan dia supaya beriman kepada Allah SWT. Itu sifat itu yang Allah nak ajar. Kita tak boleh jadi ekstrim, kita tak boleh jadi ekstremis. Alright. Ciri-ciri Yahudi yang dalam ni yang kita kena tentang lah. Ya, ciri-ciri dia kita kena tentang, betul. Bukan semua Yahudi yang kita kena tentang lah. Kalau ada yang ciri-ciri macam ni kita tentang, termasuklah kalau dia datang daripada orang Islam itu sendiri. Dia bukan soal bangsa, dia soal amalan. Dia soal perbuatan. Ya. Sebab tu kita tak ada golongan munafik, tapi kita tak kata dia munafik. Sebab kita tak nak kata orang tu munafik, sebab kita tak tahu. Tapi berhati-hati, tidak berhati-hati. Kita ada anak. Kita tengok orang tu macam kita rasa macam macam tak apa pun nak baik lah dia ni. Bolehkah kita bersangka baik? Kawan lah ada, tak apa. Bersangka baik bukan maksudnya kita begitu. Oh, okey, tak apalah, pergilah. Tak. Bersangka baik ni kalau kita tengok orang tu memang baik, sangka baiklah dengan dia. Sangka baiklah. Tapi kalau memang kita nampak dia jahat, kita tak go further lah dengan dia. Kalau kita tengok ada orang kat dalam rumah tu memang kita tahu dia, kita dapat tahu pun kita jahat, kita taklah bergaul dengan dia. Kalau kita boleh nasihat dia, bagus. Tapi kalau kita tak mampu, kita pun hanyut sama, kita taklah pergi kat dia. Bersangka baik ni kalau memang orang tu dia pernah jahat, tapi hari tu dia tak nampak pun dia buat jahat, dia pergi masjid, dia pergi buat, dia tolong, kita kata halah ni saja bagi sedekah ni, ada udang di sebalik mi ni. Itu bersangka buruk. Yang tu kita kena sangka baik. Kalau tiba-tiba dia isap dadah, dia cek macam tu, oh sangka baik dengan dia, tak apa. Sangka baik apa lagi? Kita tak sangka baik tu, dia terang-terangan. Itu maksud dia. Wallahu a'lam. So walamma ja'ahum kitabun min 'indillahi musaddiqul lima ma'ahum. Apa kata Allah? Dan ketika ingatlah ketika telah datang kepada mereka Alkitab daripada Allah yang membenarkan apa yang ada pada mereka. Apa yang ada pada musaddiqul lima ma'ahum, apa yang ada pada mereka. Wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru. Apa dia? Dan adalah mereka sebelum itu mereka minta kemenangan ke atas orang-orang yang ingkar. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bih. Maka ketika telah datang kepada mereka apa yang mereka ketahui, apa yang mereka ketahui, mereka
ingkar, falanatullahi alal kafirin, maka laknat Allah atas orang yang ingkar. Saya dah cerita tadi apa ayat ni menerangkan apa. Mereka sebelum ni saling berperang kan, saling berperang dengan orang Arab apa semua. Mereka bersekutu dengan Arab yang ni kejap dengan ayat-ayat ni. Mereka kata kalau nantilah kami menang, Rasul kami datang, kami akan apa, ikut Rasul tu, kami akan hapuskan kamu, kami halau kami keluar daripada bumi Madinah ni. Tapi bila sampai, siapa yang ikut? Ajaib ya hidayah ni. Kadang-kadang kita nampak orang tu menentang, orang tu tak tahu, dia buat tak tahu Islam, kisah. Tapi tiba-tiba kita tengok, lah dia ni esok yang akan mempertahankan Islam. Yang tunggu selama ni, yang tunggu Nabi datang, akhirnya mereka lah jadi penentang yang nyata. Yahudi ni tunggu Nabi ni. Yang Arab-Arab di Madinah ni tak tahu apa pun. Perang, bisnes, tahu dia lepak-lepak kan, happy-happy, lepas tu tanya sikit, gaduh balik, perang balik. Ansar ni orang yang biasa berperang lah. Orang Mekah tak biasa lah, Ansar biasa berperang. Sebab tu dalam perang Badar tu lega sikit sebab ada orang Ansar, mereka biasa. Biar bercakap perang saudara ni biasa lah. Tapi orang-orang Mekah ni mereka tak biasa, mereka tak perang ni. Jarang yang berperang. Jadi apa? Jadi bila macam mereka tunggu, akhirnya apa? Orang-orang Arab ni bercedik. Masa musim haji tu dia pergi datang jumpa Nabi. Daripada tanda-tanda nampak, ni Nabi, tanya-tanya betul Nabi, jemput datang pergi Madinah. Settle. Dapat jadi orang yang pertama yang bawa lah Nabi. Sebab maksudnya orang Yahudi nak buat, tapi mereka yang buat. So Allah kata pada orang-orang yang ingkar ni, falanatullahi alal kafirin, maka laknat Allah atas orang-orang yang ingkar. Kita teruskan. Bi'samash tarau bihi anfusahum ay yakfuru bima anzalallahu ba'yan ay yunazzilallahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadi. Sangat buruk apa yang mereka jual dengannya diri-diri mereka sendiri untuk mengingkari terhadap apa yang diturunkan, apa yang menurunkan Allah. Kerana apa? Dengki. Dia tak terima kitab bukan sebab dia tak percaya, sebab dia tak boleh terima lah Nabi Muhammad sama macam Iblis, tak boleh terima Adam. Itu je reasonnya. Kadang-kadang kita tak boleh terima orang tu rendah dari kita. Budak dia kecil, anak pula nak nasihat ayah. Aduh, saya tak tahu anak saya kecil lagi, dah besar je, tak tahulah boleh terima tak boleh terima nasihat kita pula kan. Itulah menguji dia tadi. Ayyunazzilallahu min fadli, bahawa Allah menurunkan sebahagian daripada wahyunya, yakni kurniaannya, ala man yasha'u min ibadi, kepada siapa saya yang dia kehendaki dari hambanya. Itu masalah dengan iblis, itu masalah kepada setengah golongan. Dia tak boleh terima bahawa Allah boleh pilih siapa-siapa je dia nak. Dia tak ada soal bangsa ni. Allah nak pilih siapa suka hati Allah. Sebab tu Umar kata apa? Kami adalah bangsa yang dimuliakan dengan Islam. Kita tengok aja kepada orang Arab Sebab tu kita bukan menganut agama orang Arab, kita menganut agama Islam. Bukhari, ahli hadis, orang apa? Orang Bukhara. Al-Albani, Syekh Al-Albani yang moden punya, dia orang apa? Orang Arab ke? Orang Albani. Banyak lagi Syekh Imam Qutubi apa semua orang Arab kan? Sebab apa? Allah bagi kepada orang yang nak. Bukan Allah bagi kepada bangsa, Allah bagi kepada anak orang yang nak. Itu dia. Okey. Pada faba'u bighadabin ala ghadab, maka mereka kembali dengan kemurkaan di atas kemurkaan. Walil kafirina azabun muhin, dan bagi orang kafir siksaan yang menghinakan, baik di dunia baik di akhirat. Kemudian Allah kata lagi apa? Wa idza qila lahum aminu bima anzalallah, dan apabila dikatakan kepada mereka berimanlah kamu terhadap apa yang diturunkan Allah, qalu nu'minu bima unzila alaina, mereka kata kami beriman terhadap apa yang diturunkan kepada kami, wa yakfuruna bima wara'ah, dan mereka mengingkari terhadap apa yang setelahnya, wa huwal haqqu musaddiqan lima ma'ahum, padahal mereka yang benar, padahal adalah benar lagi membenarkan terhadap apa yang ada pada mereka. Apa nak kata? Buat apa kami nak ikut Quran? Buat apa kami nak ikut Quran? Kami dah ada kitab yang sebelumnya. Sedangkan Allah kata apa? Dia tak tahu Quran ni sebenarnya membenarkan apa yang ada sebelum, ada yang pada mereka tu. Bahkan mereka sebenarnya tak ikut Quran. Mereka yang tak ikut Injil. Mereka yang mereka-reka apa yang halal, apa yang